hari jumpa dia. Masa tu Suri yang kena pergi orang dia. Dia cakap kat Suri. Okay, aku dah kejut dia tadi. Dia tak mau bangun. Kita duduk diam. Jelaka kau. Andy. Dia memang macam tu eh pakai dia. Tak, aku tak tahu dah. Ustaz tu ni. Alah, kalau bagi tak? Ya, cantik-cantik. Tapi sedap lah bawa kereta tuan rumah. Family car. Sedap kami bawa ke? Dia sedap tu, tapi jalan sekarang jauh. Sedap ke? Sekejap bagak ke? Bagak ke? Cik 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 cik. Dia tak rasa macam gelap. Kau dah tua, cakap. Tun. Aku dah kata BMSK, kau nak tengok-tengok. Tak berfungsi. Bising lah tu. Saya nak cakap terima kasih kat Abang Ryan. Sebab Beli pizza untuk saya. Sebab walaupun mobil saya dah lepas 2 hari, kita beli kat. Terima kasih. Lisa! Apa benda, babi? Ni lah Lisa. Dia dah tua, tak kahwin lagi. Babi eh. Datang ke sekolah cek susu. My lovely sister. Yang mengandung kat rumah tu. Datang jauh-jauh, ni betul jeans ya. Sekejap dah sambung. Bodoh. This is my life. My mommy, my daddy. Tak nak kandung kat dia. Bodoh, orang tengah rakum. Pergi pasang malam. Alright everybody, group photo. Come on, group up. A boy comes to the front and then move to your left a bit. Okay. Datang Merdeka. Datang Merdeka. Wee. Believe we were burning on the edge of something beautiful.
something beautiful. Right when I can't even miss you in my front seat. Still got sand in my sweaters from nights we don't remember. Do you miss me like I miss you? Messed around and got. Apa laju sial. Bodoh main pusing tak jauh ah. Laju sial. Just another nigga on the hit list, tryna fix any issues with a bad bitch. Didn't they tell you that I was a savage? Fuck your white horse in a carriage, but you never could imagine. Never thought you could have it. You.